Okay, you dah tahu tarikh exam? Baru tahu tadi. Yang saya draft tu. stres Yang sebab draft. Fazi punya last day. Fazi, Fazi last 12 hari bulan madam kan? 12 hari bulan 8. Saya dah minta tukar tapi tak dapat. Saya kata Okey lah juga madam sebab dia gap sebelum Fazi tu pun jauh ke. 4 hari dia okey pada you, tak okey kat saya. Sebab saya ada 5 hari nak marking. Dia bila paper yang last, date dia lah 5 days after the last paper. So saya macam aduh nak kena kejar 5 days and kita ada 2 kelas, another class lagi ada 3 kelas part 4 kan. So ada satu lagi kelas dengan Dr. Zaki. So kami akan marking sama-sama lah tapi jadinya macam aduh banyaknya paper nak marking lagi kan. Ya, dan saya pegang kelas FYP juga. Masa tu lah juga markah nak kena masuk everything. So macam stress. Ada marking kat rumah lah? Kat rumah lah, mana lagi. Semalam dah umumkan tak boleh keluar rumah juga, sama je. Dengan situasi di rumah begitu. Ya, itulah dalam 5 hari. Aduh. Bertabah madam. Masalah dia simple je, tak nak mandi tu. Tak apalah, you all dengar ni, you all belajar lah. Next time you all ada anak-anak sendiri tahulah ni lah perangai di rumah. Well, this is the challenge duduk kat rumah lah. Okay. Sekarang kalau kita tengok kita punya this is our scheme of work. Saya dah share dengan you all sebelum ni kan. Okay, patutnya minggu ni kita habiskan fuzzy logic control and then minggu depan saya nak masuk application and hybrid systems. Tapi yang ini saya rasa saya boleh habiskan dalam masa saya kena buat lecture asing lah kot hari Isnin tu. Isnin kita buat kelas, saya ajar sikit so that hari Selasa tu kita wrap up everything. So minggu depan tu kita boleh fokus on project presentation. Okay, so kita tweak sikit yang hujung ni lah. Instead of having lecture and tutorial, kita ubah jadi kita buat 3 slot tu kita buat lecture lah. Tapi yang first class tu you all akan berpecah lah sebab saya tak sure you all kelas A dengan kelas B hari Isnin tu memang tak boleh match kan? Kalau kelas A rasa macam memang fix pukul 8 sampai tu lah. Sebab petang ada kelas daripada pukul 2 sampai 6 dah. Yang kelas B pun tak boleh datang ke pagi pukul 8? Kelas B tak dapat madam sebab kelas B pukul 8 sampai 10 tu ada kelas ISP568. Okay, itulah saya rasa tak apalah. Kita pecah jadi 2 lah. Maknanya saya ajar asing-asing yang tu. And then hari Selasa tu kita wrap up everything. So setakat ni kita dah cover 7 topik ni. Do you have anything that is actually bugging you? Anything? Tak ada? Masa buat projek mungkin you nampak some of that. Saya setakat buat projek ni kan, dia macam mencerahkan lagi apa tu, saya nak belajar lah. Sebab ada yang saya rasa macam saya tak faham tapi kalau belajar boleh lah. Kan bila kita dengar lecture, tutorial pun kadang-kadang tu dia tak berapa nak lekat unless dah buat projek tu baru nampak dengan macam mana kita nak letakkan dia dalam masalah tu kan. Dia macam baru nampak application dia. Ya, sebab itulah bertujuan projek tu dan tu percentage dia pun tinggi tu, 30% dekat projek saja. Okay, so final exam kita 50% je. 20% dah ada daripada quiz. Kalau quiz 1 tu saya tak settle sebabnya saya tak boleh nak masuk OneNote. Masuk dia tendang saya. Dekat laptop boleh, tapi saya nak conteng tak boleh. Saya buka kat iPad dia ada problem. So tak apalah, nanti saya settle yang tu. Tapi quiz tu markah dia dah ada kan, you all pun dah tahu dah. Quiz tu tapi kita tak ambil directly markah tu lah yang saya cakap itu kan. Betul saya tambah ada 4, yang salah saya tolak 1. So yang itu kita akan dapat 100% lah. Sudah ada 20%. Fazi project ada lagi 30%. Sebabkan saya kena bagi you all carry mark by sebelum exam. Tapi sebabkan week 14 tu baru nak buat presentation. So saya cuba finalizekan by week 14 tu. So masa cuti ulang kaji tu insyaAllah saya cuba bagi carry mark dekat you lah. Okay? Dah ujung-ujung ni semua benda kita nak kena kejar. InsyaAllah boleh madam. Alright, so kita dah ada berapa orang dalam ni?
45. Mana pergi yang lain ya? Amirul tadi dia kata dia pergi PKD kan? Yang lain? Medium. Mira Fizi dia pergi PKD. Layang. Nanti kalau ada apa-apa nanti diinform saya. Tapi belum tentu kena kuarantin lagi kan dia? Dia sekarang ni dia kena kuarantin kat rumah. So sekarang dia pergi PKD tu sama dia kena pergi pusat kuarantin. Oh, maknanya di PKD baru dia nak access. Itulah. Yang lain okey, sihat Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah sihat ada. Ada yang dah dapat vaksin? Ada. Baru dapat. Ada. Baru dapat. Baru You all dapat vaksin apa? Saya dapat AstraZeneca. Pfizer. Astra. Siapa dapat Pfizer. Pfizer tu jealous. Lepas tu nak pergi ambil yang AstraZeneca pula, nak pergi tambah-tambah sekarang. Cukup lah, orang lain tak dapat lagi. Benda lah Ipan. Tanya. Yang dapat Astra okey, badan okey. Demam sehari je madam. Makin kuat. Itulah, saya dengar dia kuat. Makin kuat Saya lepas cocok tu dia lenguh tangan je sehari dan tak ada dah. Saya dengar pun Pfizer apa semua tak adalah dia punya ni kuat sangat badan kita nak lawan Astra. Saya dengar macam power sikit lah. But then tapi saya tak dapat lagi turn. Saya macam stres jugalah tunggu Rimas tengok My Sejahtera dah. Tapi saya tak tahulah dia orang kata kalau pregnant dia orang tunggu Pfizer kan. Tapi sekarang dia kata semua dah boleh dah. But then PPV tak nak bagi lagi. So biarlah. Selagi tu saya berkurung je lah dalam rumah. So selagi tu you all dengar lah lecture saya dengan bunyi-bunyian yang belakang. Saya tak berani lagi nak tekan button record ni. Saya sekarang masuk suara basic biar dia senyap dulu. Okay, so setakat ni so project tadi kita dah decide. Saya kena tulis, saya lupa. By 9 hari bulan. 9 hari bulan 9 hari bulan Julai. Due report dengan video video presentation. Okay. Alright, jap kita take a break 10 minit, nanti pukul 10.30 kita mula. Okay? Boleh madam, insyaAllah. Boleh. Alright. Okay. Alright, last week I think we already covered until fuzzy logic control until this slide, which we have to discuss about how to design a fuzzy controller. We are going to discuss on we are going to look at each of one of this. Saya rasa you all dah letakkan dalam you punya group discussion. It's very nice. I can see a lot of ideas there. However, ada yang saya komen kat situ seorang dua je yang menjawab, yang lain tu macam mungkin they discuss but they didn't write anything in the notes. So I think all of you should actually take part to understand the controllers themselves. Okay, so kita tengok satu-satu. So the first one is a fuzzy rice cooker. Saya rasa saya pernah tunjuk dekat you all yang ni, gambar rice cooker ni. Okay, this is one model of a rice cooker that is using fuzzy. Right, the first we need to identify the input and output variables for the process. So in this case, the process is the rice cooking itself. So we have to study the control mechanism of a rice cooker. Kalau you tengok dekat gambar tepi bawah ni, okay, in a rice cooker, usually we put water and rice in the container and we expect the heating coil to have some heat and then cooking the rice. However, when we put a heating coil, dulu without a fuzzy controller, the system requires a coil and thermostat. If you know a thermostat, dia punya function, dia akan mengembang kan, dia kind of a coil yang you tengok melingkar tu. Besi bila dia dipanaskan dia akan mengembang. So bila dia mengembang, at one time bila dia coil dia bentuk berpusing kan, bila dia panas, dia mengembang. Bila dia mengembang, at one point, dia akan memutuskan litar.
Sebab bila dia mengembang, the coil itself will be bigger and bigger, and at one point dia akan putus litar. Bila putus litar, dia akan stop heating. Stop heating, thermostat akan menyebabkan the heating coil akan sejuk balik lah. So bila sejuk balik, dia akan kecut balik. So the coil itself will be smaller back, and then bila dia kecil, dia akan bercantum balik dia punya litar. So it is actually mechanical punya controller. Dia tak ada intelligent controller dekat situ. Kalau thermostat tu dia mechanical lah, maknanya benda tu bergerak dan memutuskan litar. Simple physical. And then however, kita sekarang nak jadi lebih intelligent, kita tak tahu temperature dia, yang mana besi tu mengembang setakat mana dan apa semua. So we want to know the sensor. We put some sensor in that. Apa sensor untuk heat? What is the sensor that you use to measure heat? Thermometer. Yes, thermometer. Kan? Kalau kita nak tengok suhu badan, kita pakai thermometer. Jenis tembak kat kepala lah, jenis masuk dalam mulut lah, kan? Yang jenis letak bawah ketiak lah, dia ada macam-macam jenis. Right? So thermometer can be in many terms, tapi biasanya bentuk thermometer tu, apa yang ada dalam thermometer tu? You belajar sains kan dulu? Mercury. Yes. Dia ada mercury lepas tu ialah mercury lah kan, dia pecah ya dah risau kan. So mercury tu dia punya pengembangan dia dengan very stable punya cara. Jadi bila dia mengembang, dia akan menunjukkan takat mana. So you have the thermometer can give you readings, right? Tapi yang electronic thermometer dipakai mercury ke Itu saya tak pasti. Tak ada mas. Rasanya tak kan? Dia pakai ray, light. Kan? Sebab tu kita tembak kat dahi kan? Tembak dekat suhu badan. So jadi dia reading dia based on the light itself. Alright, so dia ada macam-macam dia punya mechanical lah dekat sensor. So we can have any kind of heat sensor so that the heat sensor can read some temperature and then give the temperature into your fuzzy controller. So fuzzy controller tu akan bagi signal kepada heating coil berapa banyak dia nak panaskan, berapa lama dia nak panaskan. Okay, biasanya sebab heating coil ni dipanaskan menggunakan electricity kan. Jadi dia kena kira lah berapa banyak watt yang dia nak berikan kepada heating coil tu dan for berapa minit, berapa second supaya dia akan dalam control. So it's kind of a loop here. So this can be said as a closed loop controller. Okay, sebab kita ada satu loop yang mana kita dapatkan balik sensor tu, ada heat sensor, maknanya ada input balik ke dalam you punya fuzzy controller. So kita sentiasa di dalam range yang kita nak sahaja. Okay, this is an example of a fuzzy rice cooker. Kalau tak ada, contoh kalau tak adalah controller ni. You imagine, you masak nasi tak pakai periuk nasi, you pakai api. Siapa pandai masak nasi pakai atas dapur? Pernah. Kadang-kadang jadi, kadang-kadang tak. Kan. Kadang-kadang terpaksa sebab elektrik tak ada, gas ada. So kita pun masak lah. Cubaan-cubaan tu akan menyebabkan sometimes kita pasang api terbesar, nasi you berkerak. Kan, atas tak masak. Kalau masa dia off lah, kalau time dia kita off. Macam jaga tak jaga lah. Bila nak padam, lepas tu api tu besar ke kecil pun menjadi kesan juga. Kalau api tu besar sangat, dia kat bawah dia berkerak, yang atas tak berapa nak masak. Kan, kalau api tu kecil sangat, dah berlamanya nunggu tak masak-masak gitulah. Kan, jadi dia kena ada some kind of controller. Tapi dekat situ controller dia you lah. You are the most intelligent controller because you are learning. Semalam saya dah cuba masak berapa minit, saya jaga dia hangit. Okay, besok you ubah. You are learning from the experience. Okay. Alright, that's an example. So the input and output variable for this fuzzy rice cooker. Okay, kita katakanlah input dia ialah rate of heating, how fast it heats, right? And then amount of rice. This is also a variable to be input. Tapi macam mana kita nak tentukan amount of rice? Kalau dalam periuk nasi, you ada ke bagi tahu periuk nasi tu saya masak berapa put? Agak-agaknya macam mana dia tahu? Level dia dalam
Berat nasi tu Berat. di bawah tu dia ada spring, dia akan tengok berat tau. So lagi berat. Yes. Betul, dia ada spring kan kat bawah tu. Kalau you perasan perut nasi kosong, you panaskan, dia tak mau panas kan? Ya. You kena tekan sikit, dia ada bunyi sikit. So dia macam, dia sense ada berapa berat dalam periuk tu. Okay, so dia ada kind of sensor to actually measure the amount of rice. Dia anggaran je lah kalau berat macam ni ada berapa pot. Okay, so dia ada dia punya amount of rice. Letak dekat situ W, maybe dia guna weight, right? And then temperature of rice. Temperature kita boleh gunakan sensor tadilah, thermometer. Okay, so these are some example lah. Kadang-kadang ada yang student yang kreatif, dia kata dia boleh baca some other things. Boleh je kalau you nak suggest, tak ada masalah. As long as it is logical lah. Okay, jangan you kata saya nak buat satu sistem periuk nasi yang mana dia suka air menggunakan jari. Macam mana pula you nak letak sensor jari kat dalam tu kan? It's not hygienic. Kalau you yang basuh beras tu kita faham lah bersih. Tapi kalau robot tu punya tangan, kejap lagi kan pelik pula mesin ni tu. Jadi dia you can be creative enough to come out with some ideas. However, make it you have to justify your ideas lah, right? So for each variable kita boleh tentukan berapa banyak fuzzy set yang kita nak set, nak partitionkan dia. Contoh rate of heating. Maybe you kata rate dia dekat sini dia guna difference of error. So dia pakai rate of heating kat situ. Kalau bentuk tiga segi ni biasanya differences. Okay. And then apa yang dia nak differ? Dia nak tengok perbezaan daripada satu temperature kepada satu temperature. Maknanya dia nak tengok difference. Maknanya kalau dia perbezaan dia besar, difference dia besar, maknanya dia lajulah cepat naik temperature. Okay, rate of heating can be slow, can be very fast. So dia ikut how much heat do you give to the system. Alright. So for simple problems, usually we can start with 3 and sometimes kita akan partition dia jadi 5. Yang tu yang normal. Dalam fuzzy controller biasanya 3, tapi 3 ni nanti set dia tak cantik sebab sebab dia 3 biasanya yang tengah-tengah tu kosong. Kalau rate kosong lah. Okay, so dia ada positif, 0, negatif. Biasa gitu. Okay. Lepas tu ataupun low, medium, high. Biasa 3. Tapi biasa bila dijadikan 5, they can use kalau large, kalau positif negatif kita guna large positif, small positif, and then large negative, small negative. So rate dia can be 2 kind. Yang dekat large, dekat negative, and then 0 kat tengah-tengah. Alright. Kalau 5 lah. And ada juga yang buat sampai 7. So you can be very creative to make more smaller sets. Yang mana make sure all the sets are overlapping for each other. However, yang biasanya yang hujung tu dia extremely large ke, very large ke. Kadang-kadang dia guna very, very large. You pun ingatkan hari tu you belajar hedges kan? Dia punya mana set yang lebih besar, mana set yang lebih kecil lah. Alright? Okay, what would be the correct labels for each fuzzy set? You have to think of it. Kalau you kata saya punya amount of rice, okay, macam mana saya nak labelkan? Adakah saya nak labelkan, satu nak measure dengan apa? Kalau measure dengan cups, so I can say number of cups. Number of cups tu kita nak kata set many, too many, a little. So you kena fikirkan lah. Sebagai a designer of your fuzzy controller, you have to identify what is the value that you are going to use for the fuzzy sets. Dia punya labeling tu. Okay. Kalau you guna weight, jangan pula you kira hot. Dia tak kena kan. Dia kalau weight biasanya kita kata very low weight, very high weight. Macam tu lah. So you punya weight kena sesuai dia punya set tu. Okay. So use appropriate membership function. Usually you can use triangular. The simplest yet effective. Tak perlu pun sebenarnya nak guna set-set yang complicated, yang S-shape, Gaussian, pi semua tu. However, there are some area yang you rasa that will perform better. Tapi bila kita kata kita nak try start a simple system, usually we start with a triangular system. Okay? Alright. Okay, so this is an example. Dia kata dekat sini dia guna rate of heating, low, medium and high. Dia guna 3 value.
Amount of rice pun dia kata low, medium and high. And then temperature pun low, medium and high. Universal kan, simple je. Okay. Okay, sometimes when you want to quantize things into 5 sets, you boleh guna negative and positive. Right, this is 0 tengah-tengah. Biasanya ni pada error rate lah. Error rate dia boleh jadi positif dan boleh jadi negatif. Kalau temperature menaik daripada awalnya rendah dia kepada tinggi, jadi kita tengok perbezaan tu positif lah sebab yang kemudian tolak kepada yang sebelum. Right. Tapi kalau katakan temperature turun, kita nak dia naik. So benda tu kita kena ambil kira negatif dengan positif. Right. Tapi in some cases you are not looking at negative and positive. You kena fikirkan the right label that you can use for that set. Okay, so ni kalau 5 negative medium, you can have negative small, you can have 0, positive small and positive medium. Kalau nak buat 7 set, agak-agak apa yang you letak? Apa yang you nak tambah? Small, big, positive, high. Good. Yes, kalau small lawan dia mungkin large. Okay, Large, big, high, large, huge. Gunalah semua perkataan yang ada untuk describe how big it is. Okay, and then how small it is and medium. So nampak macam kat sini sendiri dah ada macam satu kumpulan of sets, kan? Kat sini dah ada satu kumpulan and then 0 kat tengah-tengah. However, everything is actually representing the same variable. Okay, so this is another example. Aircon. Saya aircon ni kita dah banyak kali cerita kan? Sebab tu saya rasa saya skip je lah yang ni. You all pun dah nampak idea dia. Okay, so patutlah hari tu ramai yang tanya saya overlap mesti 30% ke madam? Tak semestinya. Dia kata okay kat sini some analysis that people see in fuzzy setting control system. Usually a fuzzy sets overlap about 25%. That is the usual one. You can go up to 30, you can go less than that. Dia tak ada standard rule of thumb yang mengatakan mesti overlapping sebanyak 25%, 30% tak ada. However, bila banyak sangat overlapping, you punya set tu akan jadi macam satu big set, one big set. So dia tak berapa cantik lah dia punya transition from one set to another set. Tapi kalau dia tak overlap langsung, maknanya dia tak ada bertindih langsung set tu, dia tak jadi fuzzy pula, dia jadi crisp. Dia either this or that. Jadi seelok-eloknya the overlapping is there about 25%, about. So you boleh letak dia bila you buat fine tuning dekat system you can actually try to reduce it and see how it goes. Try to increase it and see how it goes. Does it giving you a better control or not? Okay, it can be observed that in fuzzy logic control, the transition from one set to another provides a smooth transition from one control action to another. Contohnya tadi macam kita nak periuk nasi tu nak bagi heat banyak ke nak bagi heat sikit, nak pasang api besar ke nak pasang api kecil. Jadi kadang-kadang bila kita masak kita akan pusingkan api tu sikit kan. So dia punya transition dia tukar slow. Jadi transition dia daripada api kecil ke api besar tu smooth. Dia tak adalah you terus pasang api besar macam tu. So dia tak adalah melompat sangat dia punya transition. Okay. If there is no overlapping in the fuzzy set, the control action would resemble a bivalent control. Either this or that. Dia tak ada, dia jadi crisp lah. Dia akan nampak macam crisp. Okay. So kita nakkan dia ada overlapping. However, overlapping dia tu jangan banyak sangat. About 25% is just nice. 25-30 tu okay lah. Okay. On the other hand, if there is too much overlapping, there will be a lot of fuzziness and it blurs the distinction. Dia jadi macam semua sama. Sebab dia macam orang tak tahu nak buat keputusan pun ya juga kan. Bila dah fuzzy sangat. So dia tak boleh kata nak besar ke kecil ni. Tak tahulah, tak kerti lah. Macam tu. Kan? Dia campur habis. Dia habis campur. Dia tak boleh nak decide. Dia punya decision jadi terlalu fuzzy. Okay. So for simplicity biasanya kita gunakan triangular functions. Okay, this is 1, 2, 3, 4, 5. Right. Ini contoh untuk inverted pendulum. Nanti kita tengok inverted pendulum ada dekat dalam ni, dalam slide ni. Apa maksud inverted pendulum? You all tahu pendulum tu apa kan? Yang bola tu ya, yang ada bola bergantung-gantung 3 biji bola tu yang 3 biji ke 5 biji ke kan? You tarik yang hujung sini dia akan langgar, dia hantar momentum dia kepada another ball and then bola yang hujung sekali akan melantun. So dia akan keep moving and so on. Dan dia tak berhenti biasanya sebab dia keep passing the energy. Momentum. Okay.
So you all dah belajar fizik dah. So itu pendulum. Bila kita kata inverted pendulum, pendulum dia bergantung bolanya ke bawah. Tapi kalau inverted pendulum, bolanya di atas. Jadi kita nak control supaya dia tak jatuh. So kita letakkan one thing on a pole, for example, kita ada satu tiang, kita nak letak something dan kita nak control supaya benda tu tak jatuh. That is inverted pendulum. Okay. So dalam inverted pendulum biasanya input dia ni lah. Dia kata angle of the pole, pendulum tu dia punya angle, kalau dia terlebih daripada berapa degree nanti dia jatuh, kan? Okay, the velocity and then the motor voltage yang control the machine. Nanti kita tengok kat bawah ni. Okay, so in the knowledge base, fuzzy logic pun ada, fuzzy logic controller pun kena ada knowledge base, kena ada rules, kalau tidak you nak fire apa kan. So in the knowledge base, the basic function of the database to provide the necessary informations. Biasanya kita guna database sendiri, daripada data kita bentukkan dia punya rule base. Okay, maknanya tadi database, maknanya daripada cases lah. Katakan temperature ni berapa. Dia tak ada, dia jarang menggunakan human punya translation. Biasanya kita ambil daripada reading daripada machine tu sendiri, daripada database dia, kita convert into jadi rule base. Okay. Right, so the information includes the meaning of linguistic values of the membership functions and the control output variables. So you have to identify the values, linguistic value yang kita dah identify tadi. Ingat lagi ya, linguistic values are the set yang you set kan. Linguistic value kita assign kepada linguistic variable. Bila saya sebut linguistik ada yang confuse. Apa beza linguistic variable dengan fuzzy variable? Sama. Fuzzy variable menggunakan linguistic variables. Cuma kita tukar perkataan je, fuzzy, linguistik. Sebab apa kita kata linguistik? Linguistik tu maknanya variable tu dalam bentuk bahasa, bukan dalam bentuk angka. Bahasa yang kita senang ceritalah. Biasanya adjective, something like that. Yang adjective ni menjadi dia punya kata sifat ni menjadi dia punya sets. So linguistic set dengan fuzzy set tu benda yang sama je. Cuma dan sometimes kita sebut set, sometimes kita sebut linguistic values. Sebab value tu kita assignkan kepada variable. Macam you buat coding kan? Variable I akan menerima some value. Tapi dulu you buat coding, variable I terima value integer. 0, 1, 2 contoh Tapi dalam fuzzy, kita kata variable linguistic menerima linguistic value. The weight is low. Dia tak kata the weight is 0.3 kg. Tak. The weight is low. Tapi macam mana kita nak describe value dia? Value dia tadi dalam bentuk number lah. Tapi number tu adalah the membership function. How much is the weight is low? So kita kata the membership function. Membership function, masukkan value dalam function tu dia akan memberi you value, membership value. Okay? So terms-terms tu jangan confuse. Saya perasan bila kita cakap-cakap, saya perasan ada 2-3 orang yang bila cakap dengan saya sedih confuse. Yang mana satu linguistic value, yang mana satu linguistic variable. Variable is the variable lah, dia punya parameter yang memegang value tadi. Okay? Variable tu berbentuk linguistik. So bila dia linguistik, dia fuzzy. So kita gunakan perkataan tu interchangeable. Okay? So dalam knowledge base dia, dalam rule base kena ambil kira semua linguistic value yang you ada. Katakan tadi you dah set weight ada low, medium, height. So dalam rule tu make use lah sebut tu. Low dengan medium dengan height tu kena ada lah. Kena ada rule yang ambil kira weight is low, weight is medium and weight is high. Okay, so you kena ada semua. And then the physical domains and the normalized counterparts together with the normalization, denormalization and scaling factors. Ini kalau ada normalization ataupun scaling yang you kena jalankan. Apa maksud normalization? Normalization ni bila range value tu terlalu besar, katakan dalam graf you, dia ada value daripada 0 sampai 1 juta. Jadi graf you nanti jadi terlalu besar kan? So kita nak senangkan cerita, kita kecilkan dia punya value, kita scalekan dia. Okay, kita buat normalization. 0 tu kita map kepada 0, 1 juta kita mungkin map kepada 100. Jadi yang tengah-tengah tu dia akan jadi some kind of percentage lah. Okay, so you kena tahu cara macam mana nak normalize. Normalize denormalization ni you dah belajar dalam subjek-subjek lain. Saya tak tentu kat sini sebab dia adalah teknik untuk kita handle big data. Kalau you all, saya rasa you all stream big data kan? Okay, so maknanya you all ada masuk kelas data mining kan? Ada. Ada pernah jumpa perkataan normalization? Saya lepas. Saya lepas dah jumpa. So maknanya ada lah.
So benda tu dah normal. Sebab tu kita tak ajar dalam subjek ni. So you tahu, you implement apa yang you dah faham tentang normalization tu, and then you can use some scaling factors. Macam mana you scalekan something. Alright? And then dalam you punya rules juga kena ambil kira the type of membership function of a fuzzy set. Apa jenis dia? Okay, tu variable dia lah. And then you look at the quantization table. Macam tadi kalau kita representkan di dalam quantization table macam ni, it's easier for you to read the graph. Tak adalah you nak tulis banyak-banyak negative medium. You letak siap-siap so that you can understand the sets. Okay, so setakat ni okay? Right, this is knowledge base. InsyaAllah okay madam. Okay. Alright. So fuzzy control rules ni macam mana nak buat rules? Rules macam mana kita come out dengan rules dalam fuzzy control? Kita bukannya boleh interview orang sebab yang control the process is actually machines. So ada banyak jenis cara There are 4 methods of deriving the rule base that you can use. The first one is expert experience. Yang ni ialah interview tadi. Tapi yang ini tak semua boleh apply in fuzzy controller. Sebab biasanya yang buat controlling system ni machine yang buat control. So you can actually interview the expert untuk tengok apa berlaku kalau you buat macam ni. Kalau you buat macam ni apa berlaku. So you punya expert adalah you punya engineer lah. Right? This is the least structured methods. Sebab apa least structured? Pasal kita interview, biasalah bila kita interview kita tanya soalan, kadang-kadang dia tak berapa nak structure kan. Kita dalam bentuk dialogue, conversation. So you have to actually identify the knowledge dalam conversation tu sendiri. So you kena bentukkan soalan you. Okay? Boleh juga nak structurekan dia kadang-kadang kita jadikan dia dalam bentuk questionnaire, survey. So dia ada soalan yang terhad dia kena jawab kan. Dia ada Likert scale ke apa ke kan. Boleh jugalah dalam keadaan tu, more structured. However, kalau kita tengok all this method, this is the least structured one, right? Tapi this is the most widely used. Sebab kita manusia, engineer tu pun manusia, it's much easier for us to understand. Okay, so usually we are trying to look at the process operator from the control engineers punya experience. Alright. The next one is based on operator's control action. Okay, this method tries to model an operator's skilled action or control behavior. So the idea behind this technique is that it's easier to model the actions rather than trying to ask and answer. Alright, so you letakkan satu CCTV depan satu human operator katakan. So apa yang operator tu buat bila keadaan macam ni? Apa operator tu buat bila keadaan macam ni? So you are more on looking at what will happen when they are trying to control in certain situation. Okay, yang ini lebih detail sebab you tak perlu nak translate linguistic value tadi. However, dekat sini tengok jugalah cara dia you control tu kan. Kalau you ada logs of transactions, katakan logs of action yang dilakukan oleh some operator, it's much easier to look at what happened when you do this, when what happened when you do that. Okay. However, bila gunakan, kalau ada yang tak ada sistem logs tu, you have to monitor. CCTV is a good thing. You can imagine kalau dalam manufacturing line lah, biasanya dia dalam operators ni dalam manufacturing lines. What kind of manufacturing lines yang you can imagine? Saya terbayang kilang roti je sekarang ni. You bayangkan kalau dekat kilang roti, dia ada baking kan. Okay, so dia ada roti and then dia ada conveyor belt, katakan atas conveyor belt tu ada roti akan lalu masuk dalam oven and then after dia keluar daripada oven dia pergi ke satu another process kan. So apa jadi kalau terlebih panas, terlebih ataupun roti tu kurang masak, apa yang akan berlaku, apa operator tu akan buat. So those are the actions that you can watch and you can see and learn what is actually being done when this is happening. Macam itulah. So that you can make it a machine. So human tak perlu lagi duduk dekat tempat-tempat yang berbahaya contohnya. Okay, yang mana menggunakan heat terlalu tinggi. Kadang-kadang kita dulu semua manusia buat. So sekarang kita going into machine production kan, machine yang akan produce. Tapi kita nakkan the machine produce in a manner where it looks like a human producing it.
Tapi still handmade tu, yang mana human made tu dia akan jadi lebih mahal lah. So it gives more value to the human kan. It gives more value to our work, human work rather than machine. Tapi kita nakkan machine tu sebab kadang-kadang manusia sendiri dah tak mampu nak tangani keadaan yang certain situation lah. Certain manufacturing parts yang memang susah. You pernah tengok video dekat internet house printing? They develop buildings using printer. Tak lagi. Tak pernah tengok Pernah tengok it's very intelligent kan. Kalau sebelum ni orang nak bina rumah, you need to have lots of people, human being, bancuh simen, susun batu and everything kan. Create the structure first, bubuh tiang besi and so on. Bila dia buat 3D house punya printing, tu madam. 3D yes, printer. 3D. Tapi 3D printer dia guna simen lah. Besar. Besar kan. So they can actually build a very big building using this printer. Design dia pun boleh lekuk-lekuk apa semua, tak perlu pening-pening kepala nak potong-potong sana potong sini kan. It goes very smoothly and it took less time. Sebab apa dia less time? Sebab human being, kita punya tenaga ada had kan. Kita ada masa, kita penat, kita nak berhenti. And then kalau dekat tempat pembinaan, takkan kita nak suruh orang tu kerja 24 hours. But the machine have more ability of doing that. Dia punya time span sampai dia nak jadi letih tu lambat sikit. So dia boleh gunakan dulu. Tapi memanglah dia pun ada time span dia juga. Ada masa dia akan rosak. However, I think it is a good thing that the human being can actually use more energy on developing the design, fikir benda lain rather than using their energy on doing those hard works and things lah kan. Dan benda-benda tu sebenarnya memberi kesan kepada the human being tu sendiri. So saya rasa that is a very good technology lah. Sekarang teknologi dah makin canggih kan. Jadi bina rumah pun dah jadi makin cepat. Okay, so this is one method that is used based on operator's control. Okay, another one is based on fuzzy model of a process. Yang ini biasa buat dalam lab lah. You modelkan menggunakan mathematical model. Ini research biasalah. Orang kita tak nak terus jump apply some control system sebab kadang-kadang it's actually dangerous to apply a controller in the real life. So you do some model of it. So you modelkan the process. Yang ni banyaklah berlaku. Biasanya dekat lab kita buat macam simulation lah. So we model a fuzzy process, the process by a fuzzy model. So kita tengok apa akan berlaku kalau ini dengan ini. Jadi dia lebih in a control situation lah. Right, so this is much more reliable and usually it yields better performance. However, sometimes dia punya kelemahan ialah if the model does not really represent the real environment. Yang itu dia akan jadi problem. Tapi biasanya dengan fuzzy model, you can try the extreme situation sebab it is in a control situation. So it's easier to control. Okay. And the last one is based on learning. Based on learning ni, the fuzzy controller itself has to be built to emulate human decision making behavior. Usually bila kita kata learning, kita tahu fuzzy logic tak ada ability of learning. However, there are lots of AI punya method yang boleh learning. You belajar kan machine learning. So you tahu banyak teknik lain yang boleh buat learning. So when a lot of machine learning techniques and algorithm yang mula muncul, people try to use those kind of algorithm to learn about the controllers, to learn about what should we do if this happen, if that happen. So the learning process, kita gunakan neural network contohnya. Artificial neural network can learn, right? So dia combinekan dengan a little bit of fuzzy and then baru kita ada fuzzy expert system. So dia jadi lebih intelligent lah. Instead of only handling the fuzzy situation, now your system can learn from the situation itself. Okay, so dengan adanya learning process in fuzzy logic, now we come out with new technologies yang kita panggil sebagai hybrid of fuzzy into other kind of systems. Okay, yang based on learning ni nanti kita akan tengok next week lah. Yang tajuk akhir sekali yang kita kata tadi hybrid kan, so application of fuzzy with hybrid situation.
Okay, so this is another example of rules in traffic light control. Okay, saya rasa yang ni kita dah tengok dah sebelum ni kan. Okay, bila kita nak bagi movement tu longer, bila masa yang kita nak tengok dia punya light tu slower and so on. This is an example of rule for temperature control system. Tapi biasanya dalam temperature control system, dia punya input adalah the error of temperature. Lepas tu dia kata the rate of change. Error tu makin besar ke makin kecil. And then the heater nak pasang panas ke nak pasang kecil. Macam tu lah. This is the output. Right. So this is an example. Kalau kita nak letakkan di dalam bentuk table. Macam you buat FAM table tu kan. Okay, fuzzy association model yang you buat last 2 weeks saya tengok benda tu. Okay, kalau kalau DE ni difference of error, E ni error. Okay, so kalau error dia normal, negative, dan difference of error rate dia pun negatif, apa you buat? Okay, kalau error dia 0, difference of error is negative, apa you buat? Okay, so biasanya dia letak dalam keadaan macam ni. Ni input, PZ ni input, semicolon, and then this is the output. Maknanya kalau PZ, P. Okay, so sini P, Z, maknanya dalam ni you letak P. Contoh, NZ, N. N dengan Z, kat dalam ni value dia N, output dia N. Contoh this is to simplify. Engineer dia senang tengok dalam bentuk table. Tapi, yelah, kita dah terbiasa tengok rules. Kita rasa lebih jelas tengok rules. So, ikut you lah. You boleh buat rules representation using this matrix. Biasanya this matrix is applicable in a controller system because usually controller system dia ada 2 input kan. Biasanya ada 2 input, 1 output. So 2 input, output yang tengah-tengah ni. You faham ke table ni? Matrix ni? Faham. Faham Kurang sikit macam tak tahu dia punya macam mana nak baca in real life. Tak tahu, tak nampak kan? Dia macam ni. Yang E ni error, dia ada 2 input error, difference of error. Difference of error ni error rate lah. Error tu dia makin besar ke error dia makin kecil. Macam tu lah. Maknanya error tu adalah perbezaan dah. Difference of error tu adalah perbezaan of the perbezaan. You faham tak maksud saya? Confused kan? Kurang sikit sebab dia ada contoh ni, contoh real life. Boleh. Contoh dia dalam ni. Contoh dia dalam temperature. Okay. Error in temperature. Error ni maksudnya kalau kita kata kita set 25 degree. Tapi temperature kat luar 26. Error kan? So error dia ialah 26 tolak dengan 25 tu. Biasanya actual tolak desired. Desired tu yang kita nak. So tu error kan? Okay. Sekarang kalau 26 tolak 25 itu error. Bukan error rate tau, error. So error dia adalah 1. 26 tolak 25, 1 positif. Okay. So you tentukanlah positif tu large ke small. Kalau 27, 28 tolak 25, 3. So mungkin you kata 3 tu large. Ikutlah graf ni macam mana. So katakan kalau error tu ada error tu besar ke kecil? Positif ke negatif? Okay. Contoh you setkan temperature kat aircon you nak 25 degree tapi dalam keadaan tu sejuk sangat. 16 bilik tu. So 16 tolak 25 dia jadi negatif kan? Betul tak? Betul. So the error is negative. Kalau 16 tolak 25 negatif 9. That is big. So large you kata is negative and large. Right? So dia guna negative large. Dia ada NL, PL and so on. Tu tadi kalau ada 5 lah. Ya, tadi kalau kita guna mana matrix ni. Matrix simple ni. Negative, 0, positif. Dia tak kira large ke small. Right? Lepas tu kalau error rate pula. Okay. Katakanlah you punya sistem tadi dah ada error. Okay. Error pertama. Beza dia 1 degree. Lepas tu you pun naikkan cepat supaya dia nak naik kepada temperature yang you nak. 25. Sekarang 16 ni. You nak 25. So you bagi heat lah, you bagilah power ke apa dekat you punya aircon. And then error tadi naik. Maknanya tadi error 9 kan. Lepas tu the next
cycle dia dah naikkan, apa jadi? Oh, error dia sekarang dah tinggal 5 sebab temperature kat bilik katakan dah jadi 20. Tadi 16 kan? Sekarang dah 20. Tadi error dia 9. Sekarang error dia berapa? 20 dengan 25? 5. Nampak tak? Ada perubahan kan daripada error yang 9 kepada error yang 5? Ada. Kan? So itu error rate. Error rate tu adalah perubahan daripada error yang pertama dengan error yang kedua. Tolak 2 tu kan medium. Ada tolak 2 tu pula. Maknanya dekat situ difference of error. Difference of error tu adakah dia makin elok ataupun tidak. Macam itulah. So, dia ambil kira 2 tu sebab satu dia nak tengok ada error. Satu error tu akan makin kecil. Sebab you tak nak naikkan terlalu banyak mendadak. Nanti kalau you naik mendadak, you punya sistem akan terus panas. Dia terlebih daripada 25, dia jadi 30 pula. Kan? So dia nak kontrol. Ingat tak graf yang saya tunjuk awal-awal ada kat sini? Yang macam lift tu Yes. Mana graf tu? Sekejap saya carikan. Ini. Kalau dia bubuh error tu tinggi, tak mempertimbangkan error rate perubahan tu, dia akan overshoot tinggi. So kita nak control overshoot juga. Bukan saja kita nak control dia berhenti di sini, kita tak nak dia overshoot. Jadi sebab tu kita tengok error dan error rate. How much do you change? Adakah perubahan tu drastic? Adakah perubahan you sikit? Di awal mungkin kita nak perubahan yang drastik sebab kita nak cepat. Tapi bila dah dekat-dekat dengan you punya setting tu, yang mana you set kan, you tak nak dia cepat sangat, slow. Perubahan dia sikit. Itu error rate. Okay? Faham. Tu beza error dengan error rate. Bila kita cerita tu macam apalah, ni orang engineering dia dah biasa. Yang kita benda ni baru. Jadi mana kita nak kena fahamkan keadaan tu. Okay? So itu beza error dengan error rate. Error ialah perubahan. Error rate dia adalah adakah perubahan tu terlalu besar atau perubahan tu you buat sikit-sikit. Gitu. So dengan itu you boleh kontrol apa yang akan berlaku. So you punya controller ni ialah positif negatif. Ataupun mungkin juga controller kata zero. Controller dia tengoklah output dia apa. Contoh dekat sini, output dia the heater. Heater tu nak pasang ke tidak? Contohnya kalau you nak bilik tu sejuk, you nak pasang heater, nak bagi panas. Kan? So dia kata nak pasang ke tidak? On atau tidak? On tu positif lah. Negatif maknanya tak nak on. Ataupun you kata you ada value positive large. Maknanya saya dah lah on kan. On kan dengan voltage yang berapa. Mungkin you letak voltage tinggi, dia akan cepat panas. Kalau you letak on kan voltage rendah, mungkin dia kurang panas. Jadi dia ada action dekat situ. So that is the output. Okay. Output dia you akan letak dalam table ni lah, dalam matrix ni. Kalau keadaan tu error dia negatif, okay, dan dia punya perubahan pun negatif. So apa you nak buat? So kita tak naklah buat apa-apa. Tapi kalau error dia ada positif, tapi perubahan tu statik je. Tak ada perubahan pun daripada error yang tadi dengan error yang sekarang. So apa you nak buat? So dia kata kalau PZ dia nak buat P. Kalau NZ dia nak buat N. Ini ikut you punya domain lah, ikut domain. So dia tak sama semua domain pun. Kalau you punya output ni adalah heater, kalau output dia adalah cooler, kan berbeza kan? So dia tengoklah apa proses yang you nak buat. Tapi generally biasanya dalam engineering inilah dia punya bentuk input dan output. So dia malas nak fikir banyak sangat benda. Biasanya yang penting pada dia ialah error dengan difference of error. Okay? Faham. Alright, okay. So ini how we formulate the rules lah. Okay, so ini sebenarnya conclusion ni datang daripada yang atas tadi lah. How we come out with the rules. So usually the derivation of the rules based on observation. Kita tengok tadi kan. Interview, observations. So kita tahu kalau ini berlaku apa yang akan dibuat. Yang ianya dia nak rules tu sebab dia nak tahu apa output dia. Right? Apa output dia? Biasanya output dalam bentuk control signal. Tapi control signal apa? Ikutlah domain yang you nak selesaikan. Okay. So usually they take an input of error and difference of error, guna sensor, and then dia masuk dalam you punya fuzzy controller yang ada fuzzification, ada rule base, lepas tu defuzify. Defuzify dia akan bagi tahu dekat control signal tu
Apa yang dia nak control? Kalau dia nak control temperature, dia control heat lah. Okay, so dia bagilah signal dekat heater dia. Nak on ke, nak off ke. Okay. So biasanya observation dia bergantung kepada ni. Dia tengoklah bila dia run, dia dah buat dah fuzzy rule apa semua, dia pun run. Bila run dia tengok overshoot tinggi ke, overshoot rendah ke. Lepas tu dia tukar, dia tune pula. Dia ubah dekat rules, katakan. Tadi kan rules dia kata PZP. Nak kata PZP, NZN. Apa berlaku kalau diubah? Kalau diubah kat sini apa jadi? So dia tengoklah pula kesan dia. Adakah it is a better control or not? So the best controller ialah yang cepat cepat rise tapi dia tak banyak overshoot. Kita nak graph yang lebih stable. Kalau you ada satu graph, saya boleh conteng tak? Boleh. Kejap Dia ada cara pengiraan untuk jam light. Dia punya overshoot percentage tu. Dia baca daripada you punya sistem, machine. Kalau you nak tengok dekat controller untuk aircon, overshoot dia tengok temperature lah. Adakah dia cepat panas, cepat sejuk, itu yang you nak tengok tadi kan. Kalau you punya sistem untuk control water heater, you tak nak dia panas sangat kan. Kalau dia berbeza water heater dengan aircon sebab berbeza dia punya target dia lain. Water heater you nak dia panas. Maknanya you nak temperature tu lebih tinggi. So you letak temperature tu dekat sini katakan. Ini biasanya temperature, ini biasanya by time. Okay, so dia tengok dengan sistem yang dah siap tadi, kita run, dia run sampai sini. Sampai sini dia terus naik, overshoot tinggi. So dia cakap, air tu terlebih panas. Jadi dia turunkan balik. And then dia akan naik balik. So sampai dia akan settle. Lama-lama dia settle. Okay. Katakanlah you ubah you punya rule base, you run sekali lagi dengan water heater tu, you tengok graf yang hasil. Mungkin graf tu nanti dia jadi macam mana nak lukis ni? Sekejap Saya ambil yang ni. Okey. Katakan dia naik tapi dia punya overshoot dekat sini je. Lepas tu dia turun. Dia lari. Okey. Contohnya macam ni kan. Saya kata yang merah ni lebih baik lah. Sebab dia kurang overshoot dan dia cepat nak settle. Dia cepat optimize kami tu. Yes. Dia dah menghantar. Dia cepat sampai dekat yang kita nak tu. Kita nak sistem yang macam tu lah. Kan, kalau kita nak pasang water heater, kita dah setkan temperature dekat situ, kita nak cepatlah sampai kat situ. Lepas tu kita nak dia stay kat situ. Kita tak naklah dia duduk kejap panas kejap sejuk. Tapi normally dia akan adalah turun naik tu sebab environment kita ada temperature, keadaan luar tu sejuk, apa kan. Jadi dia ada banyak benda yang mengganggu dia. Jadi kita nak controller kita tu bagus in terms of dia boleh cepat sampai dekat apa yang kita nak control tu. So contoh dia nak control temperature lah. In this case, contoh temperature. Usually dekat yang bawah ni is time. Kalau dia cepat sampai dekat dalam settling time, kalau kita tengok graf yang atas tu kita bagilah range. Dia settle dalam range yang ini. Katakan kan. Kalau dia cepat sampai dalam range tu, kita kata dia lebih baik lah daripada controller yang sebelum tu. Okay, so kita observe lah. Kita buat lah fuzzy control, 2-3 bentuk rules kita cuba modify. Tengok apa jadi. So kita akan nampak lah yang mana perubahan, last lagi kita dapat graf yang terbaik, kita kata this is the best controller. Kita simpanlah rules yang tu. Rules tu dalam bentuk matrix je tadi kan. Kita gunakan rules dalam matrix tu. Okay, so banyak benda lah kita boleh control. Kita boleh control ubah value dalam matrix. Okay, kalau nak baca benda ni memang agak pening sikit lah. A1, A2, A3 ni sebenarnya point-point ni. Kat mana A1 kat bawah ni, A2, A3. Okay, C1, C2, C3. Ini adalah dia punya peak. Okay, dia baca. Kalau dia fire rule ni, apa yang akan berlaku? Dia akan berlaku kat situ. Okay, dekat D1, D2, D3. Kalau kita tengok kat sini, D1, D2, D3 ni dia dekat dia punya settling time. Tapi D dia akan turun, B dia menaik. Kalau you tengok graf ni lah. Saya tak expect you nak study pun graf ni beria-ia sangat sebab kita bukan domain kita kan belajar electrical engineering ni. However, it is an interesting part if you are interested in going to fuzzy logic controller. Sebab dia punya application banyak.
Kalau kita nak buat fuzzy expert system pun banyak juga. So it's up to you. Okay. Alright, so this is some examples. Okay, daripada table tu katakan dia ada value, input dia error dengan error rate, and then dia ada U dia output dia. Okay, dia kata error rate of output dia. Okay, so ini dia punya output. So dia boleh guna negative, 0, positive. So kalau dia nak kata, dia tunjuk dekat set point dia. Inilah set point dia yang dia setkan. Ini in case you nak tengok lah. Tadi contoh dia buat 3. Ni ada 3 set aja kan. Negative, 0, positive. So dalam tu dia cuma ada beberapa bentuk rules. Tapi kalau dia buat lebih banyak, macam ni ada berapa set ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 set. NB normal big, negative big, negative medium, negative small, 0, positive small, positive medium, positive big. So you can imagine dia punya graph macam mana? Oops, sorry. So dia ada, dia akan ada 7 lah. Ini conteng pakai trackpad macam ni You all bertabah je lah So you bayangkan ada 7 set. Gitu, and so on lah. Ni ada 5, 1, 2, 3, 4, 5. You boleh ada lagi 7. Jadi macam yang ni. So dia punya rules akan jadi lebih banyak lah. Okay. Dia boleh jadi lebih banyak rules. Alright, so these are other applications of a fuzzy logic control. You can have fuzzy control of an inverted pendulum, untuk water bath, traffic lights, and many things, a lot of things. Ini contoh inverted pendulum lah. Okay, dia letaknya satu motor kat bawah ni, and then katakanlah kita nak dia control supaya glass ni tak jatuh. Jadi ada certain angle, kalau benda ni tergerak sikit dia akan jatuh. However, kita ada banyak faktor luaran, angin, okay, orang sentuh tu jangan sebutlah, itu pun satu hal juga kan. Jadi kita nak sistem yang mana bila dia ada pergerakan katakan, dia akan kontrol. Dengan cara mana dia nak kontrol? Dia kena gerakkanlah roda kat bawah ni supaya kalau angle dia ke sana sikit, dia akan ke sana. Macam you kontrol barang lah supaya tak jatuh. Okay? Apa contoh? Contohnya? Kat phone punya stabilizer. Yes, ada macam stabilizer lah. Inverted pendulum ni konsep stabilizer. Yes. They try to stabilize the inverted pendulum in an upright manner. Dia nakkan dia sentiasa tegak tapi dia tak stick tegak. So that it can always control. Ni banyak sebenarnya benda-benda macam ni. Mesin yang macam ni diperlukan dalam kita punya kilang-kilang, manufacturing line. So kita nak benda tu dah dalam keadaan yang selamat, especially bila involve barang-barang yang fragile and so on kan. So dia nak very stable systems and so on. Dia sistem-sistem macam ni saya perasan dia banyak muncul dekat Jepun sebab diorang ada banyak earthquake. Dia earthquake tu benda biasa. Hari-hari pun dia ada earthquake juga. Jadi bila berlaku earthquake, dia tak naklah setiap kali earthquake habislah dia punya production kan. Katakanlah dia guna mesin nak produce something, habis rosak. So dia perlukan something yang boleh handle. Kalau ada gegaran sikit, apa akan berlaku. Jadi dia orang pun create lah a lot of things like this. Right? So can you imagine apa input output dia dekat sini? Kalau you tengok roda ni, satu hala je, bukannya nak ambil semua angle pun kan. Dia satu hala je. Maknanya the pole up here can only move either here or here. Kan? Dia boleh tumbang. Tapi dia nak dalam keadaan yang tegak. Macam contohnya you cuba imbangkan pensel, you tegakkan kata tapak tangan you kan. Kalau you nak dia sentiasa tegak, you akan kena gerak-gerakkan tangan you tu supaya dia sentiasa dalam keadaan yang stable. So dia gerakkanlah yang base dia. So dia gerakkan base dia dekat sini. So that this pole is always in an upright manner. Okay. Kalau you Google pun inverted pendulum banyak digunakan dalam mesin-mesin lah. So this is an example of a water bath system. Water bath system ni guna untuk control temperature of liquid. Okay. Dia bukan macam aircon. Aircon kita nak control temperature of air. So dia punya input dia daripada air di sekitar dia. However, bila kita kata kita nak control temperature of liquid, dia berbeza lah. Input dia tu berbeza. Dan dia punya faktor yang mempengaruhi pun berbeza. Okay. Even the container of the liquid itself can actually gives you different
changes in your controller. Kalau you letak air, katakanlah you bancuh air panas dalam bekas kaca, cawan kaca, dan you bancuh kopi dalam bekas besi, kolej besi katakan. Berbeza kan? Yang bekas kaca tu mungkin tahan lama sikit. Tapi yang dalam besi tu mungkin cepat sejuk. Sebab material yang menyerap tu. Tapi you tak boleh nak control material tu. Yang you boleh control is the temperature inside. So tu yang dia jadi macam mana cara kita control. Okay. So banyak benda lah yang menggunakan water bath system. Sama ada drink production. Saya dah cerita last week kan. Yang something yang involve liquid product. Okay. Sebab bila you buat something with liquid product, the chemical itself will change. The temperature mempengaruhi chemical itself. Kalau temperature terlalu panas, chemical tu akan jadi rosak. Okay, so you nak control dia dalam keadaan yang terkawal. So you kena mungkin juga buat control system and then buat eksperimen. Kalau guna bekas yang macam ni, dia akan control dalam keadaan temperature daripada berapa ke berapa kan. So tu yang kita nampak certain, kalau you tengok barang-barang yang chemical jual dekat pasaran pun, dia menggunakan bekas-bekas yang berbeza. Ada produk yang sentiasa guna bekas kaca kan. Ada produk dia guna bekas plastik. Kadang-kadang kita marah, apa hal lah guna bekas kaca, kan senang pecah. Kita kata macam tu, tapi they have their own reason. They have to control the liquid inside. Contoh, ni kalau you tengok orang yang jual something with alcohol, dia mesti guna botol kaca dan botol kaca tu mesti warna gelap. Dia tak boleh pakai botol kaca yang warna cerah. Sebab bila warna cerah, lights akan senang masuk. Cahaya masuk, cahaya mengubah dia punya bentuk. So tu kalau you tengok orang jual, kita tak minum arak, kita tak tahu. Tapi kalau orang jual botol-botol arak kan warna gelap botol dia kan. Mana ada you tengok dia jual botol warna jernih. Tapi you jual kicap, mana ada jual botol gelap. Biasanya kicap botol jernih. Biasanya lah botol jernih sebab kita nak tengok isi dia banyak mana. Dan light yang masuk tidak mengubah kicap tu. Setiap material dia ada dia punya kesan chemical ke atas chemical things. So they have to actually control lah yang tu. Tapi macam mana kita nak control? Dia gunalah fuzzy control untuk do the experiment. Akhirnya they come out with this is the best for this product. This is the best for each product. Okay? Boleh? Boleh. Masuk ke tak kepala kan? Rasa macam apa Meta cakap banyak sangat ni. Masuk kadang saya memang bercakap saya macam confused. Aku cakap apa ni banyak sangat. Baby. Okay. So this is another example of fuzzy controller for traffic light. Okay. Contohnya ada 4 simpang macam ni. Dia punya objective is to control the traffic flow optimally. Bila kita sebut perkataan optimally ni, fuzzy saja tak cukup. Sebab kita nak optimize our solution. Fuzzy can control soft value kan kita kata kan. Dia boleh control fuzzy value. However, bila kita nak optimize, we need some optimizer. Dekat sini kita mula combinekan teknik-teknik lain. You all dah belajar machine learning tadi boleh learn. So, yes, you can, rasanya part 5 nanti, you akan belajar subjek optimization pula. Subjek optimization ni dia ajar algoritma yang boleh optimize. So masa tu boleh fikirkan macam mana benda yang optimize kita boleh combinekan dengan fuzzy. So dia kan jadi lebih, dia fuzzy tapi dia boleh cari the best solution. Dia bukan sahaja mencari solution, dalam beberapa solution, katakan rule based kita boleh fire beberapa rules kan? Okay. The best solution yang mana satu? Itu kita guna optimizer. Alright, optimization is having several solutions and we want to find the best solution. Contoh macam you nak kahwin, girlfriend ada banyak keliling pinggang, 10 orang girlfriend. Lepas tu mak kata, bila kau nak kahwin ni cepat pilih, mak nak pergi pinangkan. Sudah penuh. Dalam 10 orang ni mana satu yang you nak jadikan pilihan, you nak kena ambil satu je. So you do some optimization. Mampu ke? Soalan yang seterusnya. Okay, ni mak cakap ni, mak suruh pilih seorang sebab dia nak pergi Pinang. Okay, seorang dulu. Alright, so daripada 10 you nak pilih satu. Macam mana? Apa kriteria-kriteria yang you kena fikirkan? So you pun fikir, these are the criteria. Apa kriteria ni, apa value dia? Setiap orang ada dia punya value dia. Lepas tu you pun kira dia punya function dia. Kalau dalam fuzzy, kita guna membership function.
Kalau dalam optimization, kita guna fitness function. Which solution is the most fittest? So, the most fittest tu kalau kita boleh gunakan fuzzy, kan lebih baik kan? Dia lebih represent our human thinking. Fuzzy ni dia lebih close to human sebab kita sendiri berfikir dalam keadaan yang fuzzy. Kita tak ada yes or no sangat. Semua benda dia ada blur kat situ. Jadi optimization is another technique yang mana you boleh optimize you punya decision tadi. Okay. So bila you pergi tengok dekat fuzzy logic controller dekat traffic lights, usually dia nak optimize the best solution. So first dia kena carilah solution-solution yang ada. Nak cari solution tu is a set of actions. Bukan satu rule yang fire, tak. It's a set. Maknanya kalau you stopkan kat sini berapa minit, dekat sini berapa minit, dekat sini berapa minit, dekat sini berapa minit, is that the best solution? Sebab satu, you nak minimize waiting time. You nak reduce fuel cost. Sebab orang Malaysia jenis bila menunggu dekat traffic light, you tak matikan enjin. You tak matikan enjin, minyak tetap bergerak. Kan? Dan kita nak reduce waste of man hours. So kita kurangkan masa sebab perasaan kat Shah Alam macam tu. Traffic light ada, tapi pagi-pagi peak hour pakai polis. So you are using the man hours dekat situ. So kita nak reduce yang tu. Kita nak machine tu, traffic light tu sendiri boleh make the decision. Okay, so tu control objektif kita. So antara benda-benda yang kita kena kira lah. So yang itu akan menjadi, you akan tengok solution tu adakah terbaik ataupun tidak. Set of solutions tu lah. So dengan fuzzy controller, you can generate some possibilities of solutions, and then solution tu kita akan optimize lah. Tu gunakan fuzzy controller. Dah habis. This is the last slide. Laju. Kan? Ada 49 slides. Satu dah. Okay, ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okay. Yang tak ada ni sebab yang orang yang saya dengar suara daripada tadi, yang saya tak dengar suara ni. Madam, boleh ke kalau kita guna machine learning untuk macam try to ubah fuzzy punya graph Boleh? Boleh? Dia boleh? Untuk optimizekan dia kan. Machine learning tu akan mengubah dia punya bentuk set, fuzzy set tadi kan? You kata graph kan? Fuzzy set. Boleh? Oh, okay. Itu yang you akan tengok minggu depan. Okay. Fine. Minggu depan fine. Itu kalau kita tengok balik dekat sini lah. Menggunakan learning. Okay. Menggunakan learning tu, dia akan menjadikan the control rules, and then you boleh modify the sets based on the learning process. Maknanya you kata bila you learn, set ni sebenarnya tak bagus kalau bentuk dia 3 segi saja. You rasa bila learn, dia punya curvy tu akan memberi lebih banyak value pada you. Dia boleh berlaku. Kadang-kadang dia bukan ubah bentuk fuzzy set, tetapi dia mungkin ubah daripada segi rules. Ada fire rules ni, rule yang tu tak kena, dia akan ubah lah. Okay. So yang tu kita tengok minggu depan Kita panggil dia neuro fuzzy controller. Okay dah. Okay. Lain? InsyaAllah. Okay. So saya rasa you all tak ada menyaut tu, insyaAllah faham lah kot Amin. Amin. Faham. Faham Okay, so itulah cerita dia tentang fuzzy logic controller. Okay, so kalau ada apa-apa, kita boleh bincang lagi dekat dalam grup. Saya tak kisah kalau you nak tanya apa-apa dekat dalam grup. Kalau saya sempat, saya tengok. Sebab biasalah dalam hujung-hujung semester ni dia agak packed sikit. Ya, betul. You all pun hujung-hujung ni lah macam-macam assignment kan? Madam, nak tanya satu soalan. Untuk yang saya punya tu kan, dia ada pain scale punya level tau. Dia ada macam 0 sampai 10 kan. Yang pain scale macam doktor tanya kita macam kita sakit berapa macam skala kita. Kalau kita jawab 0 tu dia macam solid 0 kan. Macam tak ada sakit langsung, tak rasa sakit berapa. Tapi macam bila nak masukkan dalam dalam MATLAB tu macam bila masukkan 0 saja dia tak boleh. Fuzzy set you tak terima 0? Saya try buat semalam lah. Macam 0 tu. Normalize kan lah. Dia kira macam kena ada range dia juga. Okay, you normalize kan lah. 0 tu map kepada 1.
So maknanya satu akan map kepada seterusnya lah. Oh, okay. Kadang-kadang itu limitation dengan tools. You kena ubah sikit lah you punya input. Tapi you represent, you kena ada clear representation lah. Maknanya satu tu representing kosong and then katakan dua representing satu and so on lah. Kena ada some kind of normalization function dekat situ. But it's easier for you to Madam, kalau macam yang Iqbal punya tu kan, maksudnya sebab kita punya fuzzy set tak ada nilai kosong ke macam ni? Biasanya sebab fuzzy set tu nilai dia tak ada kosong, tapi saya rasa ini bukan sebab fuzzy set dia silap. Saya rasa sebab tool tu tak boleh nak handle kosong dekat sebab dia guna MATLAB. Jadi kalau kita buat solid kosong tu dia macam hanya standing kosong tu dia macam tak boleh. Dia tak nak baca dalam dia punya fuzzy set. Walhal you boleh represent dalam you punya fuzzy set. Katakan dalam report you letak kosong hingga berapa katakan. Tetapi kalau tools tak boleh, you normalize kan lah. Kita scale kita tu lah, kita up sikit daripada tu. Okay. You tak tipu sebab the value is still normalized. Maknanya jangan value tu you potong. Katakan saya tak naklah terima kosong. Walhal hal sebenarnya memang ada kosong. So you kena represent dia dalam bentuk yang berbeza lah. You tukar dia punya scaling dia. Jadikan 1 hingga something, tetapi kosong tu in the real life you terima sebagai yang first value in your graph. Okay madam, thank you. Okay. Irfan faham tak? Faham, Yang saya cerita kat Iqbal tu. Okay. So kalau you all ada masalah tu, sebab memang kadang-kadang bila kita guna tools tu yang dia very restricted. So dia tak benarkan some cases macam tu. Jadi you kena betulkanlah you punya set supaya you boleh map dengan tool tu. Kemarin ada share satu programming kan, mana ada Mana ada Tak silap saya hari tu, it's interesting sebab dia guna Python tak silap saya. Benda tu dia dah siap lah. Dia dah kiranya it's a shell lah. Macam you belajar knowledge base system dulu, ada shell kan. It's kind of a shell but it's for fuzzy. So dia boleh buatkan tersebut. Tapi still interface wise tak ada lah. Right? So you open yang guna MATLAB, ada mungkin yang dah berjaya buat interface dan linkkan, integratekan dengan you punya MATLAB punya engine. However, mungkin ada yang kata saya punya domain tak perlu pun interface sebab output dia control system punya output. Maknanya control action. Dia hantar kepada machine. So saya tak ada user. Not a user interface lah. So tak apa, tak ada masalah. Okay. Alright. Yang lain okey ke? Kita ada 50 orang dalam ni, takkan semua orang okey ke? Okey, tak ada apa-apa masalah. Madam. Ya. Okey, madam. Nak tanya, untuk macam graf fuzzy kan. Kalau kita belajar macam ada contoh ada short, medium, tall. And kalau kita nak cari untuk macam for example very short, so kita akan power of 2 dia punya degree of membership. Okay. So possible ke untuk ada graph dia buat very set short? lain. Boleh? Very short. Oh boleh je lah. Boleh. It depends on how you use the set. Macam kita tengok tadi dalam controller tadi kan. Kalau you perasan normal negative large, negative kan, you kata dia another set. You boleh juga jadikan dia another set ataupun ia ialah subset of the first set. Kalau you kata very tall is you guna yang power of 2 tu, yang itu adalah subset. Kalau you nak guna konsep subset, yes. Okay, faham. Okay, so you are the knowledge engineer. So you kena decide macam mana bentuk set you tu. Adakah dia adalah set yang sama tetapi dia punya degree of membership rendah, ataupun dia adalah set yang berbeza. Dia ikut domain lah. Kalau domain tu dia boleh dijadikan dalam satu set, subset, boleh you pakai. Kalau you rasa no, dia is a different set, tapi nama dia very small, very large. So you nak guna perkataan very tu tetapi dia bukan subset of the first set. So you boleh asingkan dia menjadi 2 set yang berbeza. Tak ada masalah. Tapi you kena declare lah, define you punya set tu. Okay. Okay? Clear? Clear. Alright. Siapa yang angkat tangan ni? Puan, sorry, did you call me? I was in the restroom just now. Ada hari tu you sharekan yang you sharekan itu apa? Python punya tu the Python toolkit, yes. Yes, yang tool tu. So boleh juga share dengan kawan-kawan kalau they want to see it. Tapi saya rasa masing-masing pun dah buat dah. Cumanya
Cumanya mungkin ada yang bermasalah lagi dengan MATLAB ke apa ke. So mungkin boleh tengok yang tu sebab MATLAB ni dia ada license kan. Ada yang pakai correct. Saya tak nak ambil tahu lah yang tu. Saya tak campur Okay. Macam mana ada share lah ada share lah dengan kawan-kawan. So that maybe kalau you tak guna sekarang pun, maybe one day you rasa macam nak develop something for other users, you can. Okay? Alright, so nanti ada share dengan yang lain Sure, insyaAllah. Okay. Yang itu dia guna Python. So saya rasa Python lebih easy on the eyes compared to MATLAB. Yes. Sebab you all pun dah familiar dengan Python. Okay, so up to you. You nak guna apa pun saya tak kisah. Saya tak nak kekangkan you punya mesti guna MATLAB sebab saya tahu you all punya kelebihan berbeza-beza. Ada orang yang dah biasa dengan other languages, ada orang yang dah biasa dengan other tools. So as long as it can do the right way of fuzzy, saya boleh nampak daripada you punya report actually how you represent your domain, how you represent your sets, what are the variables, what are the rules. Kita boleh nampak lah you faham ke tidak sebenarnya dengan fuzzy ni. Okay, yang penting you faham dan you tahu macam mana nak gunakan untuk solve your problems. Okay, tujuan buat projek ni itu je. You know how to solve problems using fuzzy logic. Jangan sem depan masuk proposal, saya nak guna fuzzy. Lepas tu cerita fuzzy pun tak betul konsep. Yang tu yang jadi masalah. Saya tak naklah dengar macam tu. Nanti orang kata apa saya dah ajar. Madam, nanti kalau macam nak confirmation kan, boleh ke tanya madam? Boleh. Kalau macam saya terangkan ni betul tak? Nak tanya. Sebab itulah project presentation. Sebab tu project kena present. Sebab tu kena present. Bila present saya boleh tanya dengan you apa yang you faham kat sini. You tak faham, you tanya dah dekat situ. Tapi mana yang nak kata, macam ada juga yang mesej saya nak jumpa, madam nak jumpa, saya nak confirmkan grup kami ni buat betul ke tidak, boleh, tak ada masalah. Okay? Okay, thank you madam. Okay madam. Right. Thank you madam. Cubanya masa lah. Kadang tu saya terpaksa buat malam tu, saya minta maaf lah ya. Tak apa madam. Tak apa madam. Okay. Alright, so anything you can inform. Apa-apa tak faham boleh discuss dekat dalam group. Okay, so minggu depan due hari Jumaat recording untuk video presentation dan juga due untuk report Okay madam. 9th of July. Nanti saya createkan assignment dekat dalam Teams, you submit dekat dalam tu. Okay. Assalamualaikum madam. Ya. Iqbal dulu, tak apa. So untuk report sekali report macam yang OneNote tu tak apa, biarkan kat OneNote je kan? Kalau you tak nak tulis, katakan you belum tulis lagi report, tak payah tulis. You masukkan dalam OneNote tu and then nanti kita just print, kita compilekan dia jadi satu PDF. So yang dekat Teams yang madam akan buat assignment tu hantar video je kan? Yes. Okay, thank you madam. Siapa yang dah buat report dalam bentuk Word, dia nak hantar juga boleh hantar. Tapi saya tengok yang OneNote tu alhamdulillah saya nampak ramai yang tulis. Cuma saya macam confused. Ada orang dia tulis nama dekat team, yang first one is the team kan. You punya development team. Saya nak tengok apa task-task you lah. Ada yang tulis je team member dia siapa. Saya expect you tahu setiap orang ada role dia. So siapa yang jadi knowledge engineer, siapa jadi programmer. Ada yang bubuh, ada yang tidak lah. So yang itu tolong tambah. Lepas tu tajuk pun ada dia yang tak ada. Ada yang tak ada tajuk. So saya macam apa tajuk dia ni? Tiba-tiba je ada team. Okay, so bubuhlah tajuk dulu dekat page 1. Tajuk penting lah. So that we have idea what is actually the problem that you're trying to solve. Betul you letak dekat yang page 2 tu kan ada problem domain and so on. Problem background. Tapi tajuk tu kena ada lah. Letak tajuk dekat yang first. So kita tahu orang ni buat apa. Okay? Siapa tadi nak tanya tadi yang kata Iqbal dulu tadi? Saya, madam. Ya. Madam, kami kurang jelas tentang sistem demo tu. Apa ciri-ciri apa kan kandungan yang kena ada dalam sistem demo tu. Saya tahu you are confused. Sistem demo tu tak payah masuk dalam report. saya tahu saya silap. Saya letakkan dia dekat situ. Saya nak bagi tahu sistem demo tu ada markah. Maksudnya dalam you punya presentation, you run sistem boleh jalan dan itu ada markah. Tapi tak payahlah letak dekat dalam report. Dalam report yang lain-lain tu lah yang knowledge representation. Yang itu kita nak tengok mesti ada lah, so that we know that you understand the algorithm and the process and so on. Sistem demo tu bukan letak dalam report Itulah saya pun silap juga, saya letak dalam rubrik. Saya ingatkan it's clear
to everyone yang sistem demo tu bukan dari report. Sistem demo tu maknanya masa you present, you tunjuklah you runkan sistem tu. If it's running, ada markah lah. Sebab saya macam, dulu saya tak masukkan sistem demo tu. Lepas tu tak fair sebab masa presentation ada beberapa group yang sistem dia tak boleh nak run. Biasalah dah last minute buat agaknya tak sempat kan. So macam, alah tak boleh run lah madam. Okay, tak boleh run. So kalau tak boleh run, tak fair lah kepada orang lain yang dah buat dan boleh run cantik smoothly kan. So we need to give marks to that part jugalah. So saya bagilah sikit dekat situ. Okay, tak payah masuk ke dalam report. Masa presentation saya akan bagi markah yang tu. Madam, kalau contoh kan, sistem boleh run tapi dia punya accuracy tu macam like around maybe 70% okay ke? Saya tak tengok accuracy. Fuzzy logic kita tak tengok accuracy sebab saya rasa tak sempat pun you all nak pergi verify dengan expert ke apa ke. Tak semua boleh come out dengan accuracy lah. So kita tak tengok. Like kita orang dah ada data set. So macam like maybe kita orang boleh tengok accuracy from the data set. Kalau boleh tunjuk good. Okay. Tapi kalau macam 70% okay ke? 70%. Okay, tak ada masalah. Range yang okay macam mana bagi Veda? Saya tak boleh nak cakap okay bagi saya sebab dia bergantung pada domain. Ada setengah domain dia memang perlu very high accuracy. Ada setengah domain low accuracy is acceptable. So it very differ from each of the domain. Sudah Irfan buat pasal apa? Head disease. So dia mungkin dia dapat daripada data. Dia come up with data kan? Daripada data tu dia construct dia punya rules. Tapi yalah sebab yang kita tengok accuracy ni bila you run dengan machine learning. Kalau dengan machine learning, yes, that is the main measure untuk machine learning. Pasal kita nak tengok how much does it learn. How accurate yang dia dah learn. Tapi in fuzzy logic, how accurate kita tak boleh nak kata. Sebab especially when you have a fuzzy expert system. Expert system ni, you ingat lagi you belajar knowledge base dulu last semester. Expert system ni macam mana kita nak kata dia tepat. You kena bagi dekat expert verify. Verify setiap cases dia cuba masukkan input ni betul, ni betul, ni betul, ni betul. So expert kena verify. Dan kita punya project is 1 semester dan saya tak expect you sempat nak go through that level, that cycle sampai ke verification. Development wise sempat, tapi nak sampai verify mungkin tak sempat. Mungkin sempat, mungkin tak sempat. Ada yang mungkin kerja dia laju cepat, sempat. Tapi saya tak expect semua orang sempat. So kita expect sampai siap boleh run, okay kita terima. So boleh run tu scope dia macam mana tu madam maksudnya? Boleh run lah, maknanya bila you run keluarlah output. Okay. Jangan bila run keluar error. Alah madam keluar error tak tahulah apa sebab. Tak apalah, saya pun tak tahu. Okay? Okay madam. Alright. Yang lain okay? Okay. Presentation tu tak payah, report tu tak payahlah. Cuma sistem demo tu je kan. Sistem demo tu je tak perlu masuk dalam report. Yang itu kita ambil markah daripada presentation. Dalam presentation tu tak payah terangkan pasal report pun kan. Pasal dan sistem you intro lah sikit. Okay. So you buat recording kan? Recording tu janganlah lama-lama sangat. 10 minit maksimum. Okay. Minimum itu? Alah minimum saya tak nak letak minimum lah. Pandai-pandai lah you all. Yang pentingnya you all nak cerita, okay apa masalah kita nak selesaikan. Saya tak adalah nak cerita ni semua rules kita. Mungkin yang you boleh cerita, okay kita ada berapa jumlah rules. Macam tu lah maksud saya. Masa presentation kita tak tengok detail. Detail dia letak dalam report. Rules, the detail rule base masukkan dekat dalam report. Tapi biasanya kalau rule base tu besar sangat letak dekat dalam appendix. Maksud saya kalau rule base dia je 300 rules, letaklah dalam appendix. You letak dalam rule nanti penat. Dalam report penat saya nak scroll. Tak sampai-sampai dekat mana. Okay. So you all boleh alter yang dekat dalam OneNote tu. Pages tu you boleh alter. Letaklah page yang seterusnya mungkin nak tambah appendix ke apa ke, ikutlah. You boleh alter. Saya letak yang 5 tu yang basic je. Okay madam. Okay? Right, yang lain? Kelas ni macam semua lelaki. Mana pergi yang perempuan ni? Okay madam. Tak payah berlakon ni, Pak. Ada madam, ada.
Ada, Natasha seorang je bunyi. Ada, madam. Ada, Zuri, madam. Zuri. Ada, okey. Ikutlah tengah sibuk. Dia orang malu kot madam. Malu tak apa. Memang tu nature dia. Jadi orang perempuan dia kena pemalu. Tapi saya bimbangnya kalau dah on kan lepas tu pergi tempat lain. Allahu. Yang tu yang saya risau je. Takkanlah. Tengok madam mengajar ni saya tak sabar madam. Alah sudahlah kau. Hai, ni kaki kipas ni. Madam, saya ada soalan. Ya, Natasha, apa dia? Kan tadi Madam kata kalau untuk validation tu kan kalau projek yang besar kan. Kalau contohnya nak buat FYP about fuzzy logic, wajib ada validation tu ke? Kalau FYP kita expect you complete everything. I see, okay. Thank you Madam tu je. Yes, sebab FYP ni kita expect satu projek tu siap lengkap. Kalau you buat rule based atau knowledge based, tak kira lah guna fuzzy ke whatever, yang mana berkaitan dengan knowledge, you kena verify. Tapi saya rasa you all student big data, tak ramai yang akan pergi kepada knowledge based. Most you akan pergi kepada data. Dia dua benda berbeza, data dengan knowledge. Tahu beza kan? Data is abundant of records or things that you learn from. You let the machine learn from it. So maybe macam more to machine learning ke macam mana ni? Machine learning boleh. Tetapi bila usually yang masuk ke track big data, dia orang jarang akan pergi kepada rule based, knowledge based and so on. Unless you punya knowledge base is derived from data. Yang itu macam mungkin neurofuzzy itulah, neurofuzzy tu. Yes, macam neurofuzzy ke apa kan. Maknanya daripada data you learn and then you come out with some rule base. Yes, yang itu kita mungkin biasanya ada yang buat. Tetapi kalau biasanya daripada big data kita tak berapa encourage lah ke arah knowledge base. Sebab you declare yourself as a big data student. So bila FYP you tak represent big data, takut nanti bila you kata you nak tak kerja, orang akan argue lah you boleh buat ke tidak big data. Lebih kepada kita nak you sendiri senang kita nak pasarkan you kat luar untuk bekerja dalam bidang tu. Sebab you dah pilih kan masuk big data ni. So assign. Dipilih. Koordinator pilih kan? Dia kata tengok requirement. Nak yang kira student-student hebat kan Nat. Iqbal paling hebat madam. Bukan nak kata yang track AI tak hebat, bukan. Dia tengok kepada result exam you untuk subjek-subjek yang tertentu, yang mana yang berat kepada mana. Semua dia hebat. Tengok statistik. Janganlah kata diorang group C tak pandai, tak. Tahu Nat. Aduh. Semua pandai. Apa yang start? Cumanya kita tak nak expect daripada group C pergi buat yang data, sebab mungkin masa dia orang punya subjek-subjek part 3 hari tu yang mungkin kita ada banyak subjek machine learning, kita subjek rule based, dia punya menonjol dekat subjek yang lebih kepada AI punya bentuk daripada big data. Sebab tu kita asingkan dia ke situ. Kita bukan streaming ikut pandai tak pandai tau. Kita streaming ikut kecenderungan subjek, yes. Okay. So sebenarnya fuzzy logic ni kalau ikutkan ramai yang gunakan untuk expert system, knowledge base. Tapi betul lah saya kata kalau you can do it with some machine learning, yang itu lebih baik lah. Sebab kita nak kurangkan kerja manusia kan. Semua machine, intelligent machine kan. Betul. Okay. Kurangkan peluang kerja orang. Machine learning sebab nak automate everything. Sebab you trying to automate things. However, bila kita nak automate everything, lepas tu dia ada backfire kat kita. Tak ada kerja dah manusia ni. Betul. Tak, dia ada, kena ada balance lah. Everything kena have to be balanced. Itu another issue lah, a big issue in the AI world, yang mana we try to automate everything, lepas tu at the end, bukan sebab kita tak ada kerja tau, tapi sebab kita dah terbiasa dengan kerja yang sama. Kita tak nak ubah kita punya mentality scope. So kita kena ubah the way kita bekerja tu lah. Actually kita introduce AI ni more to make things more efficient,
supaya kita tak ada buang masa dengan benda remeh-temeh macam itulah. Kalau dulu-dulu tak ada big data, kita nak kaji daripada maklumat dalam Excel tu jenuh lah kan. Filter satu-satu tengok data, nak fahamkan pattern. So bila ada big data, you don't have to do that. Kita tak berpindah mata dah tengok nombor, kita masukkan, dia run, dia come out dengan pattern. So visualize je. Itu yang you belajar data visualization. Letak dalam bentuk graf, letak, oh macam ni lebih baik, macam tu lebih baik. So kita buat itu. So kita punya decision akan lebih baik and more informed. Kan? So kita buat keputusan yang lebih baik so that the world be better lah. InsyaAllah. So sebab you all dalam big data, so kita expect you punya project FYP nanti lebih ke arah tu supaya kita boleh jual you kat luar. Jual tu dapat kat you, bukan jual dapat kat kita. Kita dapat nama je. Lebihnya pun you lah, you nak kerja kat mana, nak pergi intern boleh gunakan you punya FYP tu kan. Kadang nak dapat internship tempat-tempat yang you nak kat company besar-besar. Sekarang ni sebab trend dia ke arah tu. Tapi saya risau juga sebenarnya bila kita keluarkan student ikut trend sangat, nanti dia jadi lambakan. Bila lambakan, one time tak ada kerja juga. Itu jadi masa zaman saya. Saya dulu diploma semua orang ambil computer science, semua ambil computer science. Saya ingat masa saya masuk diploma, we have 6 classes dekat UiTM Shah Alam. Madam tahun berapa dulu? Ya ke? Bukan engineering madam? Masa saya masuk dulu, trend dia computer science. So semua orang nak masuk computer science sebab dia orang kata senang dapat kerja. So, baru nak naik lah. Dia baru nak naik dekat Malaysia. Tahun saya SPM 98. So dah lama lah. So masa tu memang lepas SPM semua orang nak ambil IT. Keluar memang lambakan. Most of my friends tak dapat kerja. Dia orang tukar bidang lah. Tak ramai yang akhirnya berakhir dengan IT. Kalau buat kajian apa saya nampak macam tu. So saya ada sikit bimbang jugalah, tapi big data ni kita nampak trend dia lain sikit. Dia even though you go to big data, dia berkembang dan you ada possibility to go to apply your knowledge in other domain. Dia tak semestinya you pergi masuk ke syarikat besar-besar buat big data, tak. Sebab tu kita nak bagi student yang holistik lah, kita bagi you macam-macam benda. Tu yang you penatnya kena belajar, kena buat benda-benda ni, belajar bahasa Inggeris lambat kan. Rasa macam banyak sangat. Student dulu tu apa madam yang mostly dapat kerja? Dalam bidang apa? Dalam bidang apa yang ex-student madam? They have to survive dengan cara lain. Most of them berniaga. So nak kata yang betul-betul sukses dalam dalam bidang tu banyak, ada tapi tak banyak macam tu lah. Dia kerja S? Kalau masuk pun dia tak pergilah ke IT. Lepas tu most of them akan decide untuk pergi sambung study, masuk akademik lah. Bila kita masuk academic line, actually ilmu tu lebih berkembang lah. So sebab tu, tapi kita tak expect semua student kita pergi ke academic line pun, sebab kita tahu semua orang minat beza-beza. Diorang tak minat pun mengajar-mengajar ni semuanya. Tak suka mengajar itu susah. Tak tahulah, saya mungkin jenis saya membesar mak ayah saya cikgu, so saya suka bercakap, suka reveal. So dia lain lah. Sama madam. Kan? Biasanya datang daripada family pendidik, dia akan suka benda yang sama. Kalau you datang daripada family engineer, you akan minat. Sebab itu ya pendedahan yang you dapat daripada kecil. But it differs from everybody. Semua orang ada personality berbeza-beza. Tapi you are already here, so the least that you can do is explore the area, the domain that you are here. So you all minta kan? Saya tahu you all ni bukan yang AI minta. Yes. Zaman-zaman saya masuk mengajar dulu, saya ingat lagi. Even yang batch part 6 SEM ni, saya ingat masa saya masuk mengajar, saya tanya, you all ambil AI ni, you all minta ke tidak? Madam, tidak. Dalam senarai tu tak satu pun yang minta AI. Kami tercampak, mereka dia kata. Yang part 6 SEM ni yang bukan daripada diploma, yang datang daripada matrik. Sebab zaman tu belum lagi, big data belum naik lagi. Macam tu lah, dia belum trend. So dia orang semua tak nak. Bila tak nak, hati tu mungkin tak berapa lah, tapi they are very good students. They work very hard to understand, to actually go for it. So Alhamdulillah lah, saya nampak batch tu, nampak SEM ni okey. Doing FYP pun okey, tak ada masalah sangat. Okey je. Tapi you all beruntung sebab you all ni yang you pilih.
Dan you dapat di sini. Yes. So you all just work for it lah. Alah sikit je lagi, kan? Tengok dah sem 4 dah ni. Tahu-tahu dah sem 4. Lepas tu dalam pada sem 4 tak jumpa orang pula tu. Itulah, yang depan dah FYP dah. Sem depan dah FYP dah. Okay. Dah sembang panjang pula. Cerita fuzzy logic habis lama dah. Okay. Yang lain nak keluar takut. Tunggulah juga madam tak habis sembang. Sembang 2-3 orang je. Okay, yang lain okey ke? Okay, madam. Dengar je lah kan. Okay. Okay. Saya nak fikir kesedihan nanti. Kesedihan apa? Kesedihan FYP. FYP jangan fikir macam tu. Take it as a challenge. Fikir Boleh FYP Umar boleh. something yang menarik. Pada saya kalau FYP ni you have to take it like a challenge, dan inilah peluang untuk you try to solve a problem, tunjuk dekat mak ayah you, tunjuk dekat orang lain yang mana apa yang aku belajar ni boleh selesaikan satu masalah tau, macam tu. Ayah saya dulu dia suka beli ikan. Dia macam-macam lah dia cakap dekat saya. Engkau belajar benda lah ni, dia kata masa tu kita panggil sistem pintar. Dia kata kepintaran buatan. Dia kata semua buatan ni kau bukan pintar sangat, bukan pandai sangat. Tak, semua buatan. Artificial tak? Intelligence to artificial. So I was like, masa zaman saya memang tertekan jugalah belajar AI ni sebab orang kata kita tak pandai tapi sistem tu yang pandai dibuat-buat. Can you imagine? Orang kata you dah lah tak pandai nak buat-buat sistem tu pandai. So macam ayah saya suka bela kolam ikan. Dia kata, Zaidah cuba you solve this problem. Orang beli ikan kan, ikan tu hidup. And then you tak nak beza, macam bila ikan tu membesar, you want it to move to another pond. Katakanlah masa anak ikan, kolam dia kecil. Bila start ikan tu membesar, you want it to move to another pond. How do you do it? How do you have an intelligent system that bila si ikan tu dah membesar pada satu saiz, you trigger dia untuk pindah. You nak bagi dia gerak. Buatlah cara macam mana. Saya kata gila ke apa, ada ke nak bubuh komputer kat dalam air. Masa itulah tak berapa nak cerdik lagi masa zaman-zaman dulu kan. So sekarang ni anything can do. Memang dah ada sistem macam tu. Kan? So sekarang ni kita dah tak payah fikir dah. Dia letak install the system dah, and then even sistem yang jaga pokok-pokok pun dah ada kan. You letak je sistem kat situ, air banyak mana nak tuang, nak siram, matahari banyak mana nak ada, semua dah ada dah sistem tu. Lepas tu dia boleh letak warning kalau macam pokok tu layu kan. Based on dekat handphone je pula tu kan. Everybody can have it. Ada dua yang boleh tanam pokok lagi. Betul. Saya masa mula mengajar subjek AI pun student-student buat projek FYP, ada yang come out, madam saya nak buat satu sistem, tunjuk dengan handphone, ambil gambar, kita tahu jenis pokok apa. Masa tu orang gelak tau. Nak buat apa tengok sistem macam tu, nak tengok pokok apa. And then when the time goes, kita baru nampak macam sebenarnya kita bukan kenal semua pokok-pokok yang ada dalam dunia ni. Kalau you tengok bunga, bukan tak you tahu spesies apa bunga tu. Kan? Betul. Nak search pun tak tahu apa. Nak search pun tak tahu apa nak cari, apa nak type. So those ideas that we used to think it's silly, but actually they have lots of value lah. Cuma mungkin masa tu kita tak nampak it actually can solve the problem. So student-student saya dulu struggle. Zaman sekarang ni pada saya, for you is an advantage. Sebab dah banyak contoh you boleh tengok. Dan you boleh dapat macam-macam idea. So fikirkan FYP tu sebagai satu cara untuk you cari satu masalah yang you boleh selesaikan. Okay, so janganlah risau nak nangis-nangis ke apa, tak payah. Positif. Risau tu yang pasal data madam, saya kurang sikit bab data-data ni. Ya. Data tu ada sikit constraint lah. Kadang tu kita kata macam saya nak selesaikan masalah ni, ambitious sangat. Sekali data tak dapat. Itu jadi masalah lah. Especially kita yang bukan datang daripada domain tu nak dapatkan data tu. Unless kita kenal someone in that domain yang boleh provide kita dengan data. Sebab data ni adalah something yang valuable. Orang tak nak bagi you free-free macam tu je. It has very confidentiality value semua kan. So dia akan involve privacy issue. Even ada ATA kan yang cover PDPA kan untuk cover data. So those are the things lah. Tapi for the sake of learning, we can request. You can apply
from the university minta surat and so on. Sometimes diorang akan layan, akan bagi. Usually diorang akan bagi sebab diorang sendiri ada data tapi tak ada siapa nak study pasal data dia. So bila ada orang offer nak study data dia, dia happy lah. But then you kena sign lah some confidentiality form ke apa ke. Dengan time sekarang pun boleh generate data kan. Based, kalau tengok ada je banyak game mungkin based on the game ni kita boleh train safe driving control kan. Betul. Ada je student-student kita yang buat on games. Nampak macam kenapa nak buat study pasal game. It has value sebab you boleh jual. Sebab dia before kita implement kat real life, kita tengok dulu. Kita feed from the game. So macam bila real life dia boleh error dia sikit je. Macam you learn lah. You make the system learn from the game punya movement, apa semua macam-macam. There are lots of things. Data tak semestinya you minta dekat mana-mana. Mungkin juga data you capture, mungkin juga data dekat internet you boleh scrape. So there are lots of way to get the data. So don't worry much. Study je lah, okay tu. Yang penting SEM ni lulus semua baru boleh buat proposal next semester. Amin. Okay, settle SEM ni, SEM depan boleh fokus. Kalau you bawa SEM ni punya subjek ke SEM depan lah, tu penat sikit lah. InsyaAllah dia berjaya. Okay, insyaAllah. Okay, so dah pukul 12.